Terima kasih Dato' Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 8. Yang Berhormat Dato' Yang di-Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Sibu di atas soalan. Soalan Yang Berhormat khusus mengenai masalah brain drain di Sibu, saya mohon memberi jawapan yang menyeluruh mengenai perkara ini. Yang di-Pertua, untuk mencapai matlamat menjadikan Malaysia sebagai negara maju dan berpendapatan tinggi, modal insan merupakan salah satu faktor yang sangat penting untuk menjana transformasi negara yang dirancang. Kerajaan akan melaksanakan peningkatan yang menyeluruh di setiap aspek pembangunan modal insan, dari menambah baik pendidikan awal kanak-kanak sehingga meningkatkan kualiti dan prestasi pendidikan di sekolah-sekolah dan di institusi-institusi pengajian tinggi, dan meningkat serta meningkat dan mengarus perdanakan latihan-latihan kemahiran melalui rangka yang bersepadu. Pada masa ini, terdapat di sekitar 700,000 rakyat Malaysia di luar negara yang dianggap sebagai drain brain dan merupakan tenaga mahir yang berpotensi untuk menyumbang kepada pembangunan negara. Minta maaf, brain drain. Minta maaf. Di dalam rancangan Malaysia ke-10, fenomena ini akan diberi fokus di dalam usaha-usaha meningkatkan daya tarik Malaysia sebagai destinasi modal insan berkepakaran tinggi untuk warga tempatan dan juga asing. Satu badan, Talent Corporation, akan ditubuh yang mana salah satu fungsi utamanya ialah untuk mendorong dan menarik kembali rakyat Malaysia yang berbakat dan berkemahiran di luar negara untuk kembali, di samping menarik dan mengekal tenaga yang ada di dalam negara. Program menggalakkan warga Malaysia di luar negara pulang di bawah Kementerian Sumber Manusia, dan program Brain Gain Malaysia di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi akan digabungkan di bawah Talent Corporation. Talent Corporation akan mewujudkan satu pelan modal insan berkemahiran yang bersepadu dan bertindak sebagai pusat serenti bagi urusan-urusan pelaksanaan pelan tersebut. Terima kasih. Ya, Kuching, Bandar Kuching. Terima kasih. Dato' Yang di-Pertua, nampaknya Yang Berhormat Timbalan Menteri lari daripada soalan itu, kerana soalan itu spesifik. Biarlah saya memberitahu Yang Berhormat Timbalan Menteri bahawa masalah brain drain di Sibu adalah kerana tidak ada economy opportunity, peluang ekonomi yang fair. Oleh itu, ramai daripada pemuda, pekerja, kalau Yang Berhormat Timbalan Menteri nampak itu question, skill and unskilled worker. Bukan sahaja yang skill, tapi bahkan yang unskilled worker pun lari daripada Sibu kerana tak ada peluang ekonomi. Ringkas, Yang Berhormat. Ya. Dan dia tak faham itu. Ya, saya menjelaskan. Dan Yang Berhormat sebut tadi. Kejadian tiada, ketiadaan peluang ekonomi adalah kerana polisi kerajaan yang hanya mementingkan segelintir orang syarikat yang dekat kepada rapat ada kaitan dengan ketua menteri, ahli-ahli ketua menteri Sarawak. Yang Mat, itu dah keluar, Yang Mat, dah keluar. Ini adalah sebab brain drain di Sibu. Dan apakah tindakan atau cara untuk mengelesai masalah ini, iaitu kekurangan peluang ekonomi, lack of economy opportunity yang berada di Sibu, dan ketumpuan kontrak-kontrak kerajaan dan polisi untuk mementingkan kroni-kroni Barisan Nasional sahaja. Inilah soalan saya. Saya ingin Timbalan Menteri. Saya Barisan Nasional juga, Yang Amat. Sudah, Yang Amat. Sudah.